peluang menangkan berpasti ikrar. Lafaz syahadat arahnya pasti, bersatu hati, redha Allah cita tertinggi. Langkah yang diadu, bijak tangkas dan perkasa. Lafaz yang dituju, benar berhemat dan berpada. Tindakan berhikmah, mentaati pimpinan, membara semasa kerana. Kita ready? Tak. Tak kuat. Tak. Bang, takut tak? Ya, tu muka macam takut lah kan. Tenang. Tahu tak nak buat apa ini? Tahu. Buat apa? Sini. Kata di kota, janji ditunaikan gigi usaha. Jalankan kewajipan, kalah dan menang, adat berjuang, kejayaan terindah meraih mardhatillah. Iman tunjang kekuatan Islam, syiar kemakmuran. Masuk ni. Masuk. Sikit, banyak. Sikit. Boleh tahan. Boleh tahan eh. Ini? Boleh tak? Boleh tak ni? Dan buah. Dia tengok pasal gili sikit. Tahan ni? Kita nak cuci kat bagian dalam. Betul ke? Macam gigit semut. Betul. Tak sakit pun lah. Tindakan berhikmah, mentaati pimpinan, membara semasa.
dan gigi usah. Jalankan kewajipan, kalah dan menang, adat berjuang, kejayaan terindah. Suka dia. Thank you.
Kalau tak sakit, buat macam ni. Kenapa tak buat macam ni? Tak boleh. Kenapa jalan macam tu? Kata di kota, janji ditunaikan.